Alhamdulillah pada hari ini kita dapat kejayaan berganda 3 tahun berturut-turut untuk keputusan STPM, dan kerana itu pada hari ini Kerajaan Negeri telah membuat keputusan untuk beri teruslah pada hari ini. Kita bagi notebook dan juga tablet kepada pelajar, di mana yang 15 orang itu kita bagi notebook dan yang 55 orang itu kita bagi tablet. Jadi kosnya hampir RM100,000 lah yang kita belanjakan untuk hari ini. Dan insentif-insentif lain itu kita akan umumkan selepas ini. Di mana yang biasalah, yang RM500 itu automatik mereka dapat di atas kejayaan kerana mencipta kejayaan hari ini. Cuma yang kita belum decide lagi adalah insentif yang kita nak bagi kepada the best student kita tadi, yang telah menjadi pelajar terbaik peringkat kebangsaan. Dan yang kedua ialah kepada sekolah-sekolah yang terbaik dan PPD yang terbaik. Jadi ini kita akan putuskan. Jadi saya nak ucap tahniahlah kepada pengarah pendidikan kerana strategi memperkasakan dan juga memperbanyakkan pelajar universiti lah. Kerana kebanyakan mereka ini yang di luar bandar, bila mereka tak excellent dalam SPM, mereka kadang-kadang tak akan meneruskan pembelajaran. Mereka mengambil keputusan ataupun mereka berjaya tapi kerana dari segi perbelanjaan, dari segi ini, jadi mereka rasakan mereka tak perlu pergi. Jadi kerana untuk mengelakkan daripada tercicirnya pelajar cemerlang ini, memang menjadi polisi lah untuk Negeri Terengganu dan juga Jabatan Pendidikan untuk memperbanyakkan sekolah-sekolah di kawasan luar bandar. Diadakan sekolah-sekolah pra-universiti. Kerana sekolah pra-universiti ini kosnya tidak tinggi. Pelajar tidak payah meninggalkan keluarga. Jadi mereka meneruskan sekolah macam biasa dan perbelanjaan pun tak banyak. Dan kita juga menyediakan bajet sebenarnya. Kita menyediakan peruntukan mana-mana budak-budak yang tidak ada berkemampuan, kita bagi beasiswa. Ini kita amalkan sekarang. Maknanya yang lepasan SPM ini, kalau yang berjaya pergi ke universiti, dia pergi. Yang tak berjaya itu, mereka boleh membuat pilihan. Jadi di sini saya nak menasihatlah pada mereka, jangan memandang rendah kepada pra-universiti. Kadang-kadang pelajar ini dia rasakan bahawa bila pergi ke pra-universiti terpaksa pakai uniform. Tetapi hari ini kaedahnya dah lain. Ada transformasi dah. Di mana pelajar-pelajar pra-universiti dah tak payah lagi pakai pakaian sekolah, uniform sekolah. Dan sekarang kita ada pula sekolah pra-universiti di Negeri Terengganu, iaitu di Hulu Terengganu. Di mana mereka 100% mereka akan berkonsepkan universiti. Jadi yang ini tidak ada masalah. Dan selain daripada itu, kalau mereka tak dapat pergi ke pra-universiti, kita juga menggalakkan mereka pergi ke pusat-pusat teknikal atau pusat-pusat pengajian yang lain. Macam Negeri Terengganu, kita ada TATI, kita ada TESDET, kita ada titik ITC. Jadi yang ini juga kita akan pertingkatkan. Dan juga kita insyaAllah kita cuba dapatkan lagi lah peluang-peluang yang lain lah. Dan kita juga nak maklumkan bahawa tahun ini kita akan mula mengambil 50 orang pelajar cemerlang SPM untuk mengikuti program, dua program. Satu program ialah untuk buat degree dalam bidang aircraft punya engineering, engineer untuk aircraft dan juga untuk technician aircraft yang disponsor oleh ATMA, syarikat yang ada MRO tu. Dia ada bagi kat kita 50 orang untuk disponsor oleh ATMA, syarikat yang MRO untuk Negeri Terengganu yang result untuk tahun ni. Jadi yang ini kita akan buka peluang. Ini di bawah Yayasan Terengganu. Kepada pelajar-pelajar yang berminat, dia boleh menghubungi pihak Yayasan Terengganu selepas ini. Saya seperti tadi lah saya sebut tadi, Kerajaan Negeri hari ini mengucapkan setinggi-tinggi ucapan tahniah atas kejayaan cemerlang calon-calon CJ Tinggi Persekolahan Malaysia Negeri Terengganu, dan juga ucapan tahniah kepada Jabatan Pendidikan kerana tahun ini adalah tahun yang ketiga berturut-turut Terengganu nombor satu dalam keputusan STPM. Jadi kita berharap bahawa prestasi ini dapat dikekalkan untuk masa-masa yang akan datang.